peralihan projek terowong dasar laut ke fasa reka bentuk, tertakluk kepada pengintegrasian reka bentuk jajaran terowong bersanam pelan induk pembesaran NDCT yang masih belum dipertahankan. Jangka masa pelaksanaan projek terowong dasar laut adalah tertakluk. Kerajaan Pulau Pinang masih belum menerima maklum balas dan ulasan daripada dua agensi penting berhubung kajian kebolehlaksanaan projek terowong dasar laut. Pengerusi Jawatankuasa Infrastruktur dan Pengangkutan Negeri, Zahir K. Johari berkata, Kerajaan Negeri telah menghantar surat peringatan kepada Suruhanjaya Pelabuhan Pulau Pinang dan Penang Port Sdn Bhd pada Mac lepas berhubung perkara itu. Beliau berkata, maklum balas dan ulasan itu bagi membolehkan Kerajaan Negeri membuat keputusan mengenai pelaksanaan projek berkenaan. Katanya pada persidangan Dewan Undangan Negeri Dun di Georgetown hari ini, menjawab soalan Datuk Muhammad Yusof Muhammad Noh, BN Sungai 2 berhubung draft laporan kajian kebolehlaksanaan terowong dasar laut itu, katanya Kerajaan Negeri dijangka mengadakan mesyuarat bersama SPPP pada awal Disember ini bagi membolehkan keputusan diambil. Jadi bagi orang-orang lain ataupun komuniti lain, saya rasa kita bukan jabatan agensi, perlu menyediakan.